Gangode Production. Api kamaragena kammanayin sidadiyata. Bantu mama nama. Mama Bantu nama. Jantu. Mama Jantu ane. Ayo umpan ya kollo jenna mage mali tu karan tu kebat jela. Lidan tu ini betah. Uba kata betah mama ya. Hari hari bang. Muka mage kollo jenna ki uba ikila umpan mali ada mulai ane tu ali ikta na rang mat. Ali betah lan. Iman betah na. Tomo kudu tu naga gembel kudu kerana. Gembel kudu kerana bisma mama mana. Mama ya mama ni kau ini dah lakukan lewa. Kohila? Tiada ma. Mama ni mukul dek. Mereka kuno habby aku orang ni. Bepetan ni kan, mana ingko? Iti hati mama bepetan sama ini. Iti hati benda aku orang ni ingkar. Oh, bepetan mehal tu mana ingko? Benda aku yang. Iti hati mama bepetan mehal sama ini. Be? Orang dirawan ni mana itu topi orang wanar gati sama ini boleh. Hah? Ha, mana? मैं बैठे हूँ पहले मेहार टमाटर करना इतनी आती है वो बैठे मेहार पत्र पहले तो मैं मेहार भी की पारा किया नहीं थी बेंजे बुते हूँ बुते करो मटा पिस्सू है देना तो टेम बीड़ी है देना मालंग टमाटर इनको है बीड़ी है देना गर्मन टमाटर का बटाव मगेर ना आमिर तो कोई भी नहीं कोई लग ना कर दे Now, mummy, what is money? Do you want it? Fine, I will give it. Make a matter of better care, make it. Oh, in a pint, eh? Make a better care, on the vanda. And now, we have that. Oh, on the vanda. Can I have a vanda? What a dear one, the minute to go, one and a gutty Honda. Bidia cuma mat tuan gani tama tegak. Atau lah, mungkin gani lagi ya, mungkin bidia. Bidia tu nama tu mak kat tenor ni, mungkin gani kunci tu waktu ayam dicek orang mak. Amma pa. Mungkin gani tu ada mana sakne, nombor angkia. Kau tu bidia mami. Bidia ni orang kawam rendu. Ada kini korang pasal tu mungkin. Ada badak korang lagi berikan. Tama itu orang tu. Orang tu mana mana. Bidia ni orang mak kunci ekoran mami. Kami ni ke kamar ini, anak karan tua ni ke kuih tu, anak paramiye, apa lagi ada ni boleh? Ah, dah mami allah naik ni. Oh, ke benda kaya mana? Mangal lah diri mian dia, baby apa pun. Katanya kalau hita kan, dulu antu allah lah diri mian juga mana nampak. Me, ke bunuh bunuh ni ada ni? Lo que lo me han dicho, Maklumlah kerana ini mesuicnya kerana dia ni. Enam orang dekam aku keluar dari. Antara dia dan ni itu kerana wangan orang kat sini sama. Hari dek? Ah, untuk apa? Ah, hari ni enak.
හොඳට අල්ලලා වැඩි. මම මෙතන ඉන්නේ නේද? ඔය පැත්තේ එනවාද? මෙහාට වරෙන් බං ඉද උඩවන්නේ කතා කරේ. මගුල මේන් ස්විච් ඔෆ් කරන මම ඔෆ් කරලා එනවනේ. මේ වන්නන්නේ මෙයාගේ ගුවට කරුමි. ඉගහට වර. අර මගේ කාමරේ ලාස්ට් එකේ කළු පාට ගම් ටේප් රෝලක්. ඈ අන්න ඒක අරන් අර මේ කොටලා දාන්න. කළු පාට ගම් ටේප් රෝල. ඔව් ඔව්. කළු පාට කළු පාට. වන්ද බලලා. ගල් වන්න මාමේ. ඕ. ටේප් රෝල තියා මේ රාජ්‍යව පෙන්නන්නේ නෑනේ. කොනෙක් නට ඔය ලයිට් එක දාගෙන ඉන්නකම් කාමරේ. මේ හරකෙත් අම්ම බලන්න. මං වගේ ගොනේ. ලයිට් එක පත්තු වෙන්නේ නැහනේ. ආ පත්තු වෙයි යන්නේ. මොමනේ අර බඩගඩි තෝප් කරේ. ඒක දාලා එන්න ඕනේ. මොයි මෙන් ස්විච් එක. හරි හරි. මුගටි සත්‍ය. බුදු ගඳ හුත්තෙනවා. කාට බලු මේ ඈ මේ ගල්බන්න මම නේද මොකක් හරි පණ්ඩිත රැක් කරන්න යන්න ඇති යස වැඩේ ඔකට මගේ මල්ලිට කරපු දෙයට ගල්බන්න මම යකා වෙලා